Assalamualaikum kerana minawalo. Data kau bayar mahabah kerana kata Saddam Khan mungkin permaisuri nak kau baca dah sok data dah mung ror deh dah mung margere. Oh, ek number sitar indu kare. No, dah dina pas pas amar deh oh nak mam cekam dina tas kore. Tu syair he nak mam bawa aku kalau kui arah sedah Urdu India. No, deh pasi bayar insyaallah balik gana biada kau kore. Oh, dah mata pas pino kalau khandal makamad bami ke agak jada low bana. رحیم خان پا پرمائش تا نرور دین اخوان واقع لے مزت واقع لے او دا چینل سسکرائب کے او دا بٹن وزارا واقع ہے مصری پا کیا سوکھوا اور ایک آنے لگا اگدوا